Very good morning, selamat pagi semua. Okay. Untuk hari ini, topik bagi topik chapter 4 iaitu sub sahaja lebih kepada pengiraan ataupun taking off untuk recruiting. So, untuk recruiting ni saya gunakan sistem AR. Sistem ni sangat bagus sebab kadang-kadang ada student dia tak boleh nak imagine macam mana contoh formwork, macam mana bentuk dia. So dengan ada benda ni dia boleh nampak lagi dekat dan lagi spesifik untuk memahami macam mana buat measurement. Okay, bagi saya pula time consuming lah. So kita as a student, kita tak payah pergi site, kita boleh just tengok VR tu, kita boleh macam tengok step by step macam mana dia buat dia punya rekaan, dia punya bentuk, dia punya actual size dengan benda ni lah. So saya rasa dia menjimatkan masa dan kos.